Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ucap tahniah syabas pada semua yang terlibat menjayakan Bitara STEM ini, iaitu FELDA dan UKM. Program ini merupakan kerjasama kolaborasi antara Kementerian Pendidikan, Majlis Industri Government Group for High Technology atau MIT, New York Academy of Science dan New York University Polytechnic School of Engineering. Program ini telah kita bincang dan diputuskan di bawah Global Science and Innovation Advisory Council yang dipengerusikan oleh saya sendiri. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, keputusan nak buat program ini diputuskan di New York, Amerika Syarikat. Kami hebatnya bukan sebarangan tempat, tapi di New York kita putuskan dan dia dilancarkan di Terolak. Inilah hebatnya program yang kita lancarkan ini, dan inilah adalah program Human Capacity Building dan Cradle to Career. Saya mengucap tahniah juga kepada Jabatan Pendidikan Menengah dan Rendah FELDA yang telah mengambil inisiatif sebagai satu langkah permulaan ke arah kebangkitan kesedaran pelajar, khususnya di rancangan FELDA terhadap pendidikan sains dan teknologi, memupuk dan meningkatkan daya kreatif dan inovatif di kalangan mereka. Untuk memperkokoh lagi kejayaan STEM ini, saya nak umumkan beberapa program tambahan sebagai insentif dan galakan. Pertama, menubuhkan makmal STEM, iaitu STEM Lab di MRSM FELDA sebagai pusat latihan guru-guru STEM. Mana di sinilah, di MRSM Terolak ini yang merupakan MRSM yang barangkali paling mewah sekali di Malaysia lah. Tengok pada dewannya pun kita dah nampak dah. Jadi ini kita akan jadikan sebagai pusat latihan guru-guru STEM bagi aktiviti STEM, co-curriculum dan galeri STEM sebagai tempat rojokan. Ini nak timbulkan minat pelajar ni, kita kena bawa dia, tunjuk dia dan bawa ke museum, sains dan sebagainya, jadi timbul minat untuk mempelajari sains. Kedua, memperluaskan makma STEM di setiap wilayah FELDA dengan mewujudkan sebuah model makma STEM di sekolah menengah di rancangan FELDA yang akan ditentukan oleh Jabatan Pendidikan FELDA bermula pada tahun hadapan. Jadi kalau kita nak menambahkan minat pelajar, dia mesti ada makmal sains. Saya difahamkan kalau tak ada makmal sains yang canggih ni, macam mana kita nak ajar sains kalau tak ada makmal? Zaman saya belajar di sekolah ada makmal, tapi saya difahamkan banyak sekolah yang tak ada makmal sains yang apa nama standing dengan keperluan zaman sekarang ni. Jadi ini kalau kita nak belanja, kita patut belanja, dan saya nak galak FELDA belanjalah, buatlah makmal-makmal sains yang canggih. Biarlah sekolah-sekolah FELDA jadi paling hebat sekali dalam bidang pengajaran pembelajaran sains, engineering dan mathematics ni. Tak payah kedekut dalam bidang. Hak lain kita boleh potong, hak ni kita tambah. Yang ketiga, yang paling istimewa sekali ialah menghantar seramai 10 orang pelajar terbaik yang terpilih dari kalangan peserta perkhemahan Bitara STEM untuk menyertai karnival antarabangsa STEM di, bukan di Jengka tetapi di New York apabila dianjurkan nanti. Ini hebat, special offer New York. Ini kalau banyak yang belum pernah pergi ke luar negeri, ada yang belum pernah naik kapal terbang lagi, inilah peluang